السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغنق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم آمين يا رب العالمين ثم أما بعد Yang saya hormati tuan imam tuan Bilal AJK AJK surau muslimin muslimat ibu-ibu ayah-ayah moji-moji boci-boci yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah malam ni yang pertama sekali kita kena yakin bahawa yang kita boleh datang ni pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sebab kita tu imam, bukan sebab rumah kita dekat, bukan dengan sebab kita ni sebagai penceramah. Ada kalanya penceramah tu sendiri pun tak boleh datang. Sebab apa? Dia bukan terima job lain disebabkan adalah ni kadang-kadang motor dia masalah. Saya duduk di Kajang Jadi saya pergi ceramah di Wangsa Maju satu hari itu Sampai di Ampang motor, tayar motor Bocoh, meletup ni, bom. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Masa tu naik motor LC Taklah laju sangat Lebih kurang 1.8 Lebih kurang lah tuan-tuan Ni, meter tu 1.8 Motor tu 80 je ya? Meter rosak jadi tuan-tuan rahmati Allah Saya terpaksa telefon pengerusi Saya kata minta maaf lah tak dapat hadir pada malam ni Kerana tayar motor ni bocor tengah jalan Jadi takdir Allah Ta'ala nak ceritanya Hakikat Allah Ta'ala tak pilih ya tuan-tuan sama juga malam ni Tok Bila kata Ambo tak boleh mari malam ni Bapa Bini ajak pergi makan roti canang Contoh-contoh lah bukan sini contoh-contoh. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Ni hakikat dia ni kita cerita hakikat dia Allah Taala tak pilih Tok Bila mari pada malam ni. Ah dia minta Tok Bila nombor 2 ganti Tok Bila nombor 2 beres hamba tak apa. Moga hamba bini mati dah. tuan-tuan ah, rahmati Allah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah takdir ni, semua takdir Allah Taala belaka. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Kita semua ni bersyukur Kerana malam ni Allah Ta'ala takdirkan kita Datang ke rumah Allah semayang berjemaah Kemudian kita nak dengar pula Di antara akhlak contoh baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Khatamil anbiya wal mursalin Baik Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al Ahzab ayat 21 Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dhakara Allah Artinya sesungguhnya telah datang sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu iaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan dia banyak menyebut Allah maka tuan-tuan rahmati Allah pertamanya berdasarkan ayat Quran ni kalau kita tengok para mufasirin mereka yang menafsirkan ayat ini Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah yang telah mengorbankan mereka nak ceritakan sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu ialah yang telah mengorbankan dirinya untuk ikut berperang dan pergi ke perang perang Khandaq demi membela agama Allah siapa dia Rasulullah dan Rasulullah merupakan tauladan bagi seluruh orang yang beriman dalam segala langkah. Limankana yirjullah wal yaumil akhir. Bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah. Dan kedatangan hari kiamat. Yakni, mengharapkan pahala daripada Allah. Atau mengharapkan pertemuan dengan Allah. Serta mengharapkan rahmatnya rahmat Allah di hari kiamat. Atau membenarkan bahawa hari kiamat pasti akan terjadi ini berdasarkan ayat Quran yang disebut liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa zakarallaha dan banyak menyebut nama Allah kerana dengan hal ini tercapailah peneladanan dengan Rasulullah banyak sebut nama Allah maka sampailah dia menjadi deh dia, dia menjadi contoh ataupun dia ambil contoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebelum kita nak ikut seseorang, kita kena tahu dulu. Kita kena cinta dulu, baru kita boleh ikut. Contoh macam orang cinta dengan artis K-pop. Lepas dia cinta, baru dia ikut. Samalah tuan-tuan rahmati Allah orang yang bercinta. Orang perempuan bercinta dengan laki-laki. Lepas dia bercinta, baru dia ikut berkahwin. Begitu juga orang laki-laki dengan orang perempuan. Dia tengok orang perempuan dia ikut. Oh perempuan ni baik. Comel. Muka putih. Macam tepung gandum, cak sawah. Amang ke baru dia ikut berkahwin. Maka begitulah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nak ambil suri tauladan contoh yang terbaik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama kita kena cinta dulu. Dan tanda mereka yang cinta kepada Rasulullah tu apa dia? Banyakkan sebut Tuan-tuan Ada pepatah Arab Bila banyak sebut Maka banyaklah cinta Kan kalau dulu Sebelum kita berkahwin Nama bini kita siapa dia Mina Hari-hari sebut Mina Mak-mak Mak, mak, mak Kalau lah Mina boleh masak macam mak Ada Tentang rahmatnya Allah Mak-mak nanti saya kahwin dengan Mina Nak pakai baju apa Mina lagi Mama kalau saya kahwin dengan Mina, saya nak duduk rumah mak ke saya sewa rumah suku? Mina lagi. Kenapa? Waktu tu dia cinta. Bukan begitu juga dengan Rasulullah. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala ulama dulu-dulu. Ulama dulu tuan-tuan rahmati Allah daripada Mekah, dia bawa apa kalau masuk Maulidur Rasul? Berzanji. Berzanji. Al-jannatu wa na'imuhā saddul liman yusalli wa yusallim wa yusallim ikutlah tuan-tuan saya buka ahli bizanji tapi boleh lah kalau nak suruh dah orang tak ada sayalah ni maka turun pula datang ulama-ulama tuan-tuan rahmati Allah daripada Yaman dia bawa qasidah zuha <Sessizuk> oh, muayyad bi thuqur nabi ahmad tuan-tuan Ya na Nabi Muhammad <tutuh> Zalikal fadlu minallah Haa tuan-tuan kan tuan-tuan Di tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Tak kira apa pun Ataupun kita berselawat Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala ikutlah tuan-tuan. Ini menunjukkan bahawa kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Baik dalam hadis sahih Muslim nombor hadis tu nombor 40. Ha, takut tuan-tuan kata hadis hamil ha. Hadis riwayat Muslim nombor hadis 40. Katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah akan berselawat kepadanya sepuluh kali. Tapi kita ni tuan-tuan rahmati Allah kadang-kadang malas sikit nak berselawat. Ni. Selawat bukan susah tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Ada orang telefon saya. Tengah-tengah malam ni dia telefon. Kring kring ni saya pun angkat. Assalamualaikum. Saya pun jawab Waalaikumsalam. Ya abang, masa tu dekat Kelantan. Ya abang nak gapo tu be? Allah ustaz maaf banyak ganggu malam-malam. Oh. Ha, tak apa orang ya. mengu telefon dah kita pun angkat Alam. Gini ustaz. Nak tanya kalau kita selawat Allahumma salli ala boleh ke? Allahumma salli ala Muhammad boleh. Kalau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Boleh juga Hak mana lebih afda Hak lebih afda bubur Sayyidina Tak nak bubur pun tak apa Beres yang ustaz Yang kita tak naknya tuan-tuan tanya banyak Tapi amat tak Ada Ustaz boleh ke saya nak baca Allahumma salli ala Muhammad? Boleh. Kalau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Boleh juga. Kalau yang panjang lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil al Dinil fatiha lima ugliqa wal khatimi lima sabaku. Nasiril haqqi bil haqq. Wal hadi ila mustaqim. Wa ala alihi wa sabihi haqq qadri wa miqdari Al azim. Boleh? Boleh. Tanya banyak. Amad dah. Itu ah, tak nak tu tuan-tuan. Ni boleh, tu boleh, ni boleh, tu boleh. Tapi amalnya tidak. Ini yang kita tak nak tuan-tuan. Maka sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah kita nak ambil contoh Rasulullah, kita kena sayang dulu kepada Rasulullah SAW. Macam mana kita tak ambil, kita tak sayang kepada Rasulullah, kita nak ikut contoh Rasulullah. Maka di antara ni di antara ciri-ciri kita sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kita banyakkan menyebut nama Rasulullah. Selawat, selawat jangan berhenti. Selawat ni tuan-tuan rahmati Allah tak syarat ambil uduk, atas motor boleh, tak ada wudu boleh. Dalam dalam kereta boleh, dalam kapal terbang boleh, dalam bah boleh, dalam rumah boleh, dalam surau boleh, sambil-sambil tengok TV gegar vaganza eh, boleh tuan-tuan rahmati Allah. Dengan tasbih. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sunnah Muhammad, Allahumma salli ala sunnah Muhammad, Allahumma salli ala sunnah Muhammad. Paling kurang katanya guru 100 kali, paling kurang sehari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ha, tuan-tuan. Dia -tuan. akan masuk dalam hati kita ni tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Tu macam kita ni lah. Alhamdulillah. Di Selangor banyak buat majlis-majlis mahabbah Rasul. Kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang baik-baik yang, yang yang dibaca tu kan selawat, cinta ni rindunya kami ah ha, semua lagu-lagu yang menaikkan semangat cinta kepada Rasulullah teruskan tapi tuan guru ni Ridaudin dia ada menegur juga berkenaan dengan pembangia apa, apa malam cinta Rasul begitu juga dengan Syekh Nuruddin Al-Banjari Al-Makki kadang-kadang tuan-tuan rahmati Allah ini kita ambil daripada teguran Tok, Guru Syekh-Syekh. Mereka ada di kalangan mereka. Kita tidak menafikan. Ada di kalangan mereka. Kalau pergi majlis lawat dengan serban besar. Dengan rida. Dengan celak. No. Semangat. Tapi orang mengajar sifat 20 tak datang. Itu ah, masalah juga. Orang mengajar ilmu fiqah tak datang. Itu masalah juga. Ini perkara yang ditegur oleh Syekh. Oleh Tuan Guru. Kita nakal pindah kata saja. Kerana tuan-tuan rahmati Allah jangan kita salah faham. Kenapa tuan-tuan rahmati Allah syaitan ni dia bukan tipu melalui ke kejahatan saja, ada kalanya kebaikan. Ada kalanya kebaikan. Kita nampak kitalah saya yang Rasulullah. Kitalah saya Rasulullah selawat sampai 2 3 4 pagi, subuh pukul 9 pagi. Macam mana saya kat Rasulullah? Ada tuan-tuan rahmati Allah ada. Maka tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Yang kedua, cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia tuan-tuan rahmati Allah ni ha katanya Allah taala nabi itu hendaknya lebih utama bagi orang-orang mukmin daripada diri mereka sendiri kena sayang Rasulullah lebih daripada diri mereka sendiri lebih daripada ahli keluarga mereka sendiri huh? Ha. Dan kita sayang ni tuan-tuan rahmati Allah kita ikut cara Nabi. Kita memang tak mampu ikut banyak tapi sekodar. Sekodar. Ibarat kata macam mana tuan-tuan. Kita naik kereta Azia nak follow kereta Lamborghini. Boleh betul? Mana boleh mana boleh tuan-tuan. Lamborghini. Dia sampai KL. Dah dua jam kemudian baru kita sampai tuan-tuan rahmati Allah. Daripada apa ni ni. Alok Ustaz nak pergi KL sampai lambu ini 2 jam dah. Kita baru sampai. Tak apa. Yang penting kita follow juga tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana bila kita dengar bila kita dengar cerita, oh Nabi ni semayang malam sampai bengkak kaki. Aku nak follow Nabi Muhammad. Dia pun bengkak kaki-kaki. Esok tuan-tuan rahmati Allah dua bulan tak datang ke surau. Semayang berjumat. Oh. Ni? Ha? agak. Allahu Akbar tuan-tuan rahmati Allah sebab kita boleh follow ikut ikut sekadar mana yang kita mampu maksudnya kalau Rasulullah semayang sampai bengkak kaki kita paling kurang at least dalam bahasa Kelantannya dua rakaat tahajud beres dah dua rakaat tahajud beres dah tuan-tuan rahmati Allah paling kurang ni ada kalanya tuan-tuan rahmati Allah tu hari tu ada orang cerita dan ada ustaz cerita kita ni orang bangun malam bangunlah sampai tahajud dia dak bangun kencing Learn tuan-tuan Baru kencing pun malah Tuan-tuan rahmati Allah Sedar-sedar buka mata Terkencing atas hati dengan rahmati Allah ya, malah nak bangun Kalau kencing pun malah nak bangun Ini kan pula tahajud Tuan-tuan lah. Maka tuan-tuan rahmati Allah Kita ikut Rasulullah Sekodar Sekodar mana yang kita mampu Maka contoh Rasulullah SAW Banyak ibadat Paling kurang kita buat juga Walaupun tak banyak Rasulullah makan sikit, kita ni tak boleh makan banyak. Tapi paling kurang kita kawal sedikit demi sedikit. Kerana kalau tuan-tuan tengok dalam kitab Syama'il Mu'ammadi, Rasulullah kalau berdiri, Rasulullah kalau berdiri, Rasulullah tengok bawah, nampak kaki Rasulullah. Apa maksudnya? Kurusnya perut Rasulullah SAW. Kurus. Rasulullah berdiri, tengok bawah, nampak kaki. Kita jangan cakap berdiri, rukuk pun tak nampak lagi kaki. Tuan-tuan rahmatillah Allah. Dah besar sangat perut tuan-tuan makan banyak. Pantang pelawa. Haji, tambah lagi. Beres, kita tambah. Tambah hulu. Tambah lagi. Beres, tambah lagi. Beres. Kalau kita tak pelawa, dia suruh kita pelawa. Tak pelawa dah kita. Tuan-tuan no, no, rahmati no. Allah. Allahuakbar. Ini kau awal nafsu tuan-tuan. Sedangkan Nabi SAW beritahu jangan kamu ikut awal nafsu. Benda yang Nabi Muhammad paling takut sekali. Dua perkara. Rasulullah bagi tahu kepada sahabat, "Hei sahabat, benda yang aku takut berlaku kepada kamu tu gapo dia?" Dua perkara. Ni ada dua perkara. Mana? Number 1, tuan-tuan rahmati Allah. Ketik kelate jaga-jaga. Nombor satu tuan-tuan rahmati Allah apa dia? Kata Nabi Muhammad ikut hawa, yakni ikut hawa nafsu. Nabi takut. Nabi takut sangat kalau mengikut hawa nafsu. Makan ikut awal nafsu. Tidur ikut awal nafsu. Allahu Akbar. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita ni betul-betul nak ikut cara Rasulullah tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hidup sederhana. Kalau kita mampu hidup sederhana lah. Ni. Rasulullah ni hidup sederhana tuan-tuan rahmati Allah. Pernah Rasulullah tanya dengan Aisyah. Eh hey Aisyah. Aku nak bertanya kepada kamu dekat dapur ada makanan ke tak ya Rasulullah kebetulan hari tu tak ada makanan ya Rasulullah di dapur bereh kata Rasulullah hari ini aku puasa Allahu akbar kita ni tuan-tuan selagi mana tak datang bulan Ramadan selagi tu tak boleh nak puasa insya-Allah esok Isnin puasa insya-Allah aja tuan-tuan ni lepas main subuh nampak kedai mamak tuan-tuan Allah kedai mamak bukan jauh depan ni ya. depan KPJ Selangor tuan-tuan Allah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala kita tak mampu. Patut saya bagi tahu kita tak mampu nak ikut banyak paling kurang kita ikut sedikit. Kita mungkin tak mampu nak puasa Isnin kami tiap-tiap minggu, mungkin sebulan sekali, mungkin dua bulan sekali, mungkin tiga bulan sekali. Sekadar mana yang kita mampu. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmati Allah dia kata Rasulullah kalau makan berhenti, berhenti sebelum kenyang. Kita selagi mana tak kenyang selagi itu kita makan. Tak kenyang lagi makan lagi. Tak kenyang lagi makan lagi. Dah kenyang. Eh. Eh. Ambil pula dua bungkus nasi lemak letak raga motor. Rahmatullah. Bawa balik pula. Allahu akbar. <tid> Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini kita ini nak ajar sikit-sikitlah hidup, hidupkan cara ataupun mengikut cara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya Al-Habib Umar Al-Hafiz Janganlah Janganlah tak ada langsung Di tubuh badan kita Yang mengikut sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Janganlah tuan-tuan Paling kurang ada satu Amal sunnah yang kita Buat ikut cara Rasulullah Tak mampu mungkin tak mampu Pakai seban, pakai ridak Tak mampu pakai ridak, siwak Tak mampu siwak, janggut Janggut ni mudah Tak payah tangga-tangga dah ada pun siwak ni tuan-tuan kadang-kadang kita tak ingat. Saya tak dekat tuan-tuan. Saya sendiri. Dulu tuan-tuan rahmati Allah saya jual siwak tuan-tuan. Berkotak-kotak saya jual. Tapi saya pun tak guna. Kenapa? Tak ingat. Kadang-kadang bawa letak dalam poket. Tengah-tengah bawa motor 1.8 tadi saya bagi tahu Terbang tuan-tuan rahmati Allah. Kadang-kadang ambil wudu kita ambil lah kayu sugi ni. Letak atas tempat wudu Tak ingat nak ambil tuan-tuan. Akhirnya wakaf dekat surau. Digunanya Tok Bila. Allah. Ni. Jadi tuan-tuan, rahmati Allah, kenapa? Rupanya tuan-tuan, rahmati Allah, sunnah yang paling dibenci oleh syaitan, siwa. Ah? Saya buktikan malam ni, siapa dia bawa siwa angkat tangan. Mana ada tuan-tuan, termasuk dengan saya. Ada seorang tuan-tuan, rahmati Allah. Ini, itu pun baru dia ambil tuan-tuan, ingat juga tadi. <laughs> Sebab saya nampak ambil uduk tadi, saya nampak siwa tu kat sana. Dia bawa ambil tadi. <laughs> Jadi tuan-tuan, rahmati Allah, seorang tuan-tuan. Bermakna 9 kalau 100 peratus 9.9 kos. tuan-tuan nak kira dia? 99.9 ya tuan-tuan rahmati Allah. Yang tak bawa. Maka tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala tu dia tuan-tuan. Sebab tu -tuan. saya bagi tahu tuan-tuan jangan takde langsung di tubuh badan kita yang mengikut sunnah. Bagi Nabi Muhammad SAW. Eh saya malu lah nak pakai sunnah. Tuan-tuan mula-mula jangan. Mula-mula yang malu tuan-tuan. Saya terfikir tuan-tuan rahmati -tuan, Saya terfikir. Masa duduk di pondok tuan-tuan rahmati Allah saya terfikir. Kenapa Tok Guru tak bagi pakai helmet? Kita daripada pasir tumbuh nak pergi ke ke ke, ke kubang kerian Tok Guru tak bagi pakai helmet. Kita pun fikir kenapa tak bagi? Rupa-rupanya tuan-tuan. Bila dah lama dah kita pakai serban baru kita tahu. Bila kita pakai serban bawa motor tak laju tuan-tuan rahmati Allah. Bila kita pakai serban mata kita jaga tuan-tuan rahmati Allah. Ya Tuan-tuan dah cuba tuan-tuan pakai serban, tuan-tuan pergi sogo. Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Habis langgar tiang-tiang, tuan-tuan rahmati Allah. Iya. Betul, tuan-tuan rahmati Allah. Tak percaya pun, apa yang saya kata. Pakai serban, pakai ridak, jubah dua lapis, tuan-tuan masuk sogo. Ho, astagfirullah, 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 astagfirullah. Langsung keluar, kosong balik kosong. <tik> tak jadi nak beli apa-apa. Iya. -apa. Kerana sunnah inilah menjaga kita, tuan-tuan rahmati Allah. Kalau kita pakai serban dengan janggutnya, dengan jubahnya, naik atas motor, dekat trafilat, nampak awet, tak berani tegur. Keras je. Astaghfirullah, astaghfirullah. Iya. Yeah. Beza dengan kita pakai helmet, tak. Pakai seluar jin, ho. Baju belakang depan ni tulis, Bel depan ni tengkorak, belakang tulis, ye yeah, ye, yeah. aduh. Anul Rahmatullah Allah. Tengok awet, adik, adik, gimana adik? Ada. Sebenarnya nak mengurat buat-buat tanya -buat pula. Gimana? Betul. Ini realiti tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan Janganlah tak ada langsung di tubuh badan kita Yang mengikut sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ada orang kata saya nak bela janggut Tapi ada dua tiga orang. Dua tiga orang, Dia niat Ikut sunnah Nabi SAW dapat pahala Tuan-tuan rahmati Allah Man ahabal sunnati Faqada ahabani Wa man ahabani Kana ma'ifil jannah Siapa-siapa yang kasih man ahabban ni, siapa yang kasih kepada sunnahku Nabi kata, sesungguhnya dia kasih kepadaku. Siapa yang kasih kepadaku, dia akan bersama dengan aku dalam syurga nanti. Tuan-tuan rahmati Allah. Kalau kita nak bersama dengan Rasulullah, ikut cara begini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya celah sikit tuan-tuan. Sebab ada ada ayat-ayat yang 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 kadang-kadang memesongkan kita. Itulah kita memang nak ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi sebab tu kita ikut Quran dengan hadis. Ulama kita tak ikut. Ah, ini sesat tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ini cakap tu terus tersesat tuan-tuan. Kerana Quran tuan-tuan rahmati Allah. Kerana hadis tuan-tuan rahmati Allah. Yang boleh faham. tu pun mengikut daripada ulama. Sebab tu kita tidak boleh menterjemah Quran sendiri. Kena ikut para mufassirin. Ni. Kena ikut orang-orang ulama-ulama lah tuan-tuan rahmati Allah. Jadi kerana kita tertipu, kita pakai terus hadis Nabi, terus ikut Nabi. Buat apa kita nak ikut ulama? <laughs> tertipu Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kalau kita kata kita terus ikut Nabi, kita tak ikut ulama, dah ulama ikut siapa? Dah ulama ikut siapa? Tuan-tuan Allah. Al ulama Nabi kata al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewarisnya para nabi. Ulama berikut nabi juga. Cuma ulama dia faham apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu tentang tuan Dia Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ilmu dia tinggi. Maka tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan kita tak mampu banyak sikit. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala tak mampu sikit. Tuan-tuan rahmati Allah jangan tinggal tu. Tak mampu sikit jangan tinggal tu. Tadi saya cerita di antaranya makan tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita ni banyak makan tuan-tuan. Bila banyak makan, nafsu jadi tinggi. Bila nafsu jadi tinggi, amal ibadat jadi lemah. Dan Rasulullah SAW pun tuan-tuan rahmati Allah tidur tak macam kita. Sebab tu saya bagi tahu Kita nak ikut 100% Rasulullah, kita tidak akan mampu. Tapi paling kurang kita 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 kurangkan kita punya kemewahan tu sedikit. Paling kurang kita kurangkan kemewahan kita sedikit. Rasulullah tuan-tuan rahmatiallah tidur di atas daun-daun, di atas pelepah-pelepah. Kita kita tilam. Ni, tilam tuan-tuan, tilam satu hasta, selimut satu jengkal, ada ekon lagi, lampu lap-lip lagi, siap ada lagu lagi. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother, jangan hudud ya Rasulullah. Kadang-kadang kemewahan kita ni lebih, sedangkan Rasulullah kata jangan berlebih sangat. Kita kadang-kadang dekat bilik ada aircon, tak apalah, biasalah tu. Ni bilik ada aircon, ruang tamu ada aircon, parking kereta pun ada aircon, tak ada kena mengena. Alhamdulillah Allah. Dapur pun ada aircon, dalam tandas pun ada aircon. Allahu Akbar. Tu yang kadang-kadang dua hari baru keluar daripada tandas, dah sejuk. Alhamdulillah Allah. Ni. Subhanallah, jauhlah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah kalau kita fikirlah tuan-tuan Rasulullah ni dia tak nak kepada dunia sebab Sebab tu dia tinggalkan kemewahan Bukan kita suruh tinggal Nanti tuan-tuan balik tuan-tuan buang TV kok tingkap Tuan-tuan jalan kaki pula balik Tinggal kereta sini Jangan macam gitu pula Apa yang ada tu Kita gunalah sebaik mungkin Ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala Maka tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala macam gitu Biasanya tidur sedap Jarang-jarang -jaran sekali Ajar tidur dekat atas mozek tak tidur jarang-jarang sekali tuan-tuan supaya kita ingat aku tidur atas mozek ni ya Allah macam manalah perjuangan Rasulullah ya Allah hebatnya Rasulullah subhanallah dan kalau kita fikir secara logik eh kita bukan fikir secara uh, keimanan memang keimanan Nabi tinggi secara logiknya Nabi Muhammad SAW kurang tidur sebab Nabi Muhammad ni tidur tuan-tuan tengok dia tidur macam mana kita yang banyak tidur tuan-tuan tengok tempat tidur kita macam mana ni secara logiknya lah sebab Nabi Muhammad ni tidurlah tempat sedap macam mana dia tetap ni orang beriman ni dia tetap tidak mengubahkan suasana. Macam kita ni berubah sikit suasana. Kalau tidur di atas kapek dah pukul 3 bangun dah. Tapi kalau tidur di atas hotel 5 star, 3.30 petang baru bangun. Tuan, tuan rahmati Allah. Itu kita tuan-tuan rahmati Allah. Iman kita ni kadang-kadang jatuh, kadang-kadang tinggi, kadang-kadang tak apa, -apa tinggi, kadang-kadang jatuh. Tuan, tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka yang saya nak bagi tahu tuan-tuan rahmati Allah dalam banyak-banyak sunnah ni yang perlu kita buat sebagai orang lelaki. Yang perlu kita buat, yang perlu kita jangan tinggal sebagai orang lelaki. Semayang berjemaah. Ni tuan rahmati Allah. Semayang berjemaah. Orang perempuan sebab tu saya bagi tahu ibu-ibu ni kalaulah ibu-ibu kahwin dengan Tok Bilal, ibu-ibu kahwin dengan Tok Imam, Ibu-ibu ada menantu. Menantu yang pergi masjid. Walaupun bini dia duduk di rumah. Main TikTok. Suami dia patang semayang berjemaah di masjid. Dia yang tolong serikakan baju suami. Dapat pahala juga bini dia. Tuan-tuan rahmati Allah SWT. Tuan-tuan. Semayang berjemaah ni sampai Nabi kata nak bakar rumah. Kalau mereka-mereka yang semayang di rumah. Tapi tuan-tuan berapa ramai jangan cakap kita tak payah berjemaah lah. Semayang pun berapa ramai orang tinggal tuan-tuan rahmati Allah. Tapi kalau kita semayang sebaiknya berjemaah. Di mana tempat diazankan di situlah kita semayang. Di surau di situ kita semayang. Di masjid di situ kita semayang. Di musalla di situ kita semayang. Karena tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ambil cerita daripada kitab yang dikarang oleh Al-Fadi Ustaz Muhadijul. Berkenaan dengan perihal Rasulullah SAW. Tuan-tuan, Rasulullah ni di saat nak mati, di saat nak wafat, di saat nak meninggal dunia. Satu hari, Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu di azan subuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Lepas azan subuh tuan-tuan. Bilal ni biasanya bila azan dia tengok Rasulullah akan selu-selu datang ke masjid waktu tengah azan. Tapi waktu satu hari pagi tu Rasulullah tak datang. Rasulullah tak datang. Jadi bila tak datang ni tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala habis saja azan bila pergi rumah Rasulullah. Tunggu tak datang-datang pergi rumah Rasulullah. Ketuk ni panggil Rasulullah. Maka tuan-tuan Aisyah kata Rasulullah sedang sibuk pada pagi ni. Jadi bila pun tak tahu sedang sibuk apa dia. Ni, Aisyah kata lagi Rasulullah sedang sibuk pada pagi ni. Bila pun tunggu pergi ke masjid. Tunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunggu-tunggu tuan-tuan rahmati Allah, Rasulullah tak datang lagi. Tak datang juga. Bila pun pergi lagi rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila pergi rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sampai je depan rumah Rasulullah panggil Aisyah jawab lagi Rasulullah sedang sibuk Rasulullah sedang sibuk Lalu perbualan Aisyah dan juga Bilal Didengari oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Lalu Rasulullah tanya dengan Aisyah Hei Aisyah siapa dia depan rumah tu Dan rumah Rasulullah bukan besar Cik lah ya tuan-tuan Sehingga ada, kata, ada setengah riwayat kata Kalau berdiri, berdiri Berdiri tuan-tuan, angkat tangan macam ni, boleh pegang siling rumah Rasulullah sallallahu ha. Dalam hadis yang lain tuan-tuan rahmati Allah, Aisyah radhiyallahu anha kata, "Sewaktu aku tidur rumah Rasulullah, Rasulullah tengah semayang Rasulullah nak sujud, waktu sujud Rasulullah tolak kaki aku tepi sikit, Rasulullah sujud. Kecil rumah Rasulullah sallallahu dalam riwayat yang lain tuan-tuan rahmati Allah katanya Aisyah kalau Rasulullah ruk, sujud aku kena lipat kaki. Rasulullah berdiri aku lunjurkan kaki. Rasulullah sujud aku lipat kaki. Kecil rumah Rasulullah. Bukan macam rumah kita. Dapat duit KWSP renovate tandas. Dapat duit pencen renovate bilik ni. Daripada renovate rumah bilik renovate surau ni tak cukup lagi ni. Duit ini tambah-tambah lagi tuan-tuan rahmati Allah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, akhirnya rumah kita besar. Kita betul lah tuan-tuan, mula-mula kita kahwin dah, memang anak kita ramai, makin lama makin tak ada dah. Tinggal dua orang lelaki bini. Rumah besar, mulalah panggil bini. Mina, no, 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 no. Bergema dengan rahmati Allah. Rumah besar orang tak ada. Mina pun jawab, ni, ha ni dah 40 tahun kahwin. Ya orang tua, we, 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 dah 40 tahun kahwin. Bukan empat hari, empat kawi. Ia lihat dah link. Ada ni. Ia link tak? No. Jadi tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah dengar Rasulullah kata Aisyah. Wahai Aisyah. Siapa depan rumah? Lalu katanya Aisyah Bilal ajak kamu sama-sama. Semayang berjemaah di masjid ya Rasulullah. Rasulullah pun berjumpa dengan Bilal. Wahai Bilal. Pagi ni aku tak dapat semayang berjemaah bersama dengan kamu. Sebab waktu tu Nabi Muhammad SAW nak meninggal dunia sakit sangat Sakit nak mati dah tuan-tuan rahmati Allah. Sakit nak wafat dah. Rasulullah berkata dengan Bilal, wahai Bilal, aku tak dapat nak semayang berjemaah pada pagi ni. Dah. Sebab pelik ya eh, tuan-tuan. Biasa Rasulullah mesti datang semayang berjemaah pelik. Kalau kita tuan-tuan tak pelik. Bukan sini lah tempat lain eh. tuan, -tuan jangan marah. Kalau kita tak pelik tu imam tak datang. Memang macam itu kadang-kadang datang kadang, kadang tak datang. Ni. Tapi Rasulullah jadi kepelikan kerana sokmo-sokmo dia datang. Semua-semua semayang berjemaah. Tuan-tuan rahmati Allah. Maka tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Katanya Rasulullah kamu pergilah masjid. Ni. Suruh. Ni. Suruh. Sayyidina. Sayyidina Abu Bakar menjadi imam. Maka Sayyidina apa ni, Bilal ni tak takat banyak tuan-tuan. Dia pergi masjid dalam keadaan jerit-jerit. Jerit. jerit, jerit. Ni. Ha, menangis-menangis. Kalau dalam bahasa Kelantannya cry Tuan Rahmati Allah ni. Jadi Tuan Rahmati Allah mengalir air mata ni menangis-nangis dalam perjalanan sampai ke masjid. Sahabat-sahabat lain tengok Bilal menangis, sahabat lain tak tanya banyak pun menangis juga. Menangis juga ha hu ha hu ha menangis nangis Jadi bila menangis ni dengar rumah Rasulullah dengan masjid bukan jauh pun tuan-tuan. Ni kan jauh pun tuan-tuan rahmatullah dengar. Orang panggil apa? Menangis secara berjemaah. Kuat kan? No? Suara tuan-tuan. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Nabi Muhammad pun kata dengan Aisyah. Wai Aisyah bunyi bising apa tu Aisyah? Ya Rasulullah. Bunyi bising sahabat menangis ya Rasulullah. Kerana kamu tak dapat datang semayang berjemaah bersama dengan mereka pada pagi ini. Tuan-tuan. Rasulullah. Dalam keadaan sakit yang nak membawa kepada mati. Nak meninggal dunia dah tuan-tuan dan setengah kata Rasulullah pun merasakan sakit yang mana di disihir. Kan ada kan kisah yang mana di pelawannya Rasulullah makan kambing, dah lalu di di diletakkan di sihir racun ke dalam apa panggil apa kambing tersebut Rasulullah pun makan dan di saat nak mati pun masih merasakan kesakitan lagi tuan, -tuan rahmati Allah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, tuan-tuan bayangkan. Rasulullah tuan-tuan rahmati Allah orang yang makhluk yang paling hebat daripada kalangan manusia Nabi Muhammad SAW paling hebat ni daripada kalangan jin Nabi Muhammad SAW paling hebat daripada kalangan para malaikat nak makhluk malaikat Nabi Muhammad SAW paling hebat dan rahmati Allah pergi lagi semayang berjemaah dipanggil dua orang para sahabat papa sebelah kanan papa sebelah kiri pergi jogok semayang berjemaah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala macam mana dengan kita? Macam mana dengan saya? Tuan rahmati Allah. Kita kadang-kadang tuan-tuan bulu hidung tergeliat, tak datang dah masjid. Tuan rahmati Allah. Kadang-kadang baru hujan sikit tak datang dah masjid. Tuan rahmati Allah. Kalau pergi pun tuan-tuan rahmati Allah nak cepat-cepat. ni. Kalau tu imam baca panjang-panjang mula mengku monyuk. Tengah-tengah baca patihah monyuk. Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata imam. Alhamdulillah. Panjang ni. Allahu Akbar. Nak cepat-cepat balik. Kalau Tok Imam wirik panjang sikit. Nah, biasa sampai kerusi. Tok Imam pun tarik panjang sikit. Eh, mana Ruzul Ibi Iman? panjang. Ah, panjang bola Iman ni. Allahu Akbar. Tuan-tuan rahmati Allah. Azan ke? azan tuan-tuan. Where is then Where is it? Where is, it? Where is it? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad Jadi tuan-tuan rahmati Allah tu baginda tuan-tuan semayang berjemaah juga Macam saya saya sendirilah tuan-tuan rahmati Allah Saya pun bukan baik tapi saya sendiri Sekiranya kalau saya lewat misalnya contoh semayang Zohor tu imam semayang dah tapi saya lewat datang Saya tetap datang juga Maksudnya kita nak ajar diri kita Jangan semayang di rumah tuan-tuan Biar kita semayang di di masjid atau di surau walaupun lewat dengan rahmat Allah. Kalau tuan-tuan tengok dalam fadail amal ni fadilah fadilah amal tuan-tuan kelebihan-kelebihan amal Nabi sallallahu alaihi bagi tahu kalau kita datang lewat sekalipun lewat sekalipun tuan-tuan rahmati Allah kita dapat pahala juga tuan-tuan rahmati Allah berjemaah. Lebih-lebih lagi saya nak bagi tahu ni kalaulah kita semaya maghrib misalnya contoh Semaya maghrib kita tengok tu iman dah tayyib akhir Kemudian kita ada datang dua orang. Kita buat jemaah baru itu lebih afdal di belakang. Itu lebih afdal tuan dan rahmati Allah subhanahu wa taala. Ni atau begitu tu imam suruh tunggu tu imam bagi salam kita buat jemaah baru pula tuan dan rahmati Allah subhanahu wa taala. Tapi sama ke jemaah pertama dengan jemaah kedua? Nah, bab kata Kelantan, of course tak sama tuan dan rahmati Allah. Memang tak samalah tuan-tuan. Tapi nak didik kita semayang secara berjemaah didik diri kita ni tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita tengoklah apa sunnah yang kita boleh buat tuan-tuan rahmati Allah ni sebab tu tuan-tuan rahmati Allah kalau kita ada menantu menantu kita balik ajaklah dia semayang berjemaah sekali tapi itulah yang saya nampak mentaliti menantu sekarang ni dia ingat bapak mentua dia bapak mentua nama pun bapak mentua tua tua dah ha, tua kena pergi dia muda duduk rumah rahmati Allah yang dia nampak macam itu Tuan-tuan rahmati Allah Sepatutnya tuan-tuan kena bagi malu sikit Jom Ikut ayah ha, pergi semayang jemaah Surah Dah alam-alam datang ni Ni Minta maaf ayah sibuk anak, anak, anak Anak tak apa Tinggal kejap je bukan lama pun Lima minit je Kalau tuan-tuan beranilah, lah Tuan-tuan rahmati Allah Bagi tahu ni Sebab kita bagi tahu ni Bukan kita benci Sebab kita sayang Kalau kita benci Kita tak bagi dah Dia kahwin dengan anak kita Sebab kita sayang sebab kita sayang Tuan-Tuan Rahmati Allah Subhanaku Wa Ta'ala. Ni, tuan-tuan tengoklah apa sunnah yang kita boleh buat, teruskan buat Tuan-Tuan Rahmati Allah Subhanaku Wa Ta'ala. Ni, ni hari ni sunnah yang orang nampak, bini, bini dua. Waduh. Ni, bini dua, bini tiga. Ha pun boleh juga Tuan-Tuan Rahmati Allah. Ni, ha, bini satu, bini, bini dua Tuan-Tuan Rahmati Allah. Ah, ha, sunnah lain dia tak nampak, yang dia nampak... Bini dua ni sunnah ada. Bini tiga ni sunnah. Tapi tuan-tuan datang ke masjid bulu hidung pun tak nampak. Dia datang masjid ni tuan-tuan. Yang saya tengok lah tuan-tuan rahmati Allah. Ada orang datang masjid bila-bila. Bila mak bapak dia meninggal dunia. Dia nak minta tu imam suruh buat tahlil. Ada datang lah tuan-tuan rahmati Allah. Ada datang lah tuan-tuan. Bila nak minta tu imam suruh semayang hajat. Anak dia nak SPM. Ada datang lah Habis dia datang dia, bini dia, anak dia, cucu, cicit, cuak, Tujuh keturunan datang. Tuan Rahmatullah Allah. Allahu Akbar. Dan ada setengah orang tuan-tuan dia jadikan masjid surau ni dua kali angkat. Mana? Angkat pertama angkat nikah. Aku terima nikahnya. Minah bin Ramli, binti Ramli. Bin lah dah. Ni. Binti Ramli. Dengan mas kahwinnya. Zaman sekarang, zaman sekarang. RM20,000 tunai. Soh, soh. Ha tu pertama kali dia datang. Kali kedua bila dia datang? Nuh, bila mati nanti angkat jenazah. Dua kali angkat, angkat nikah, angkat jenazah. <guluh> Masya Allah. Tu tuan-tuan. Ha sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah. Kalau saya sendiri tazkirah yang paling saya minat pilihan paling minat ialah tazkirah sebelum Jumaat dengan rahmati Allah. Ni al pun Jumaat tu kan ada kalinya mereka yang datang jarang semayang apa berjemaah datang sembang jumaat saja waktu itulah kita semangat maksudnya kita bagi pesanan kepada mereka sambil juga kepada diri kita lah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa taala ni sebab kuliah maghrib ni biasanya orang sokmo dah datang tuan-tuan rahmati Allah memang dia sokmo dah mari adapun kalau waktu jumaat ni kebiasaannya jarang-jarang lah tuan-tuan mana dalil dia bukti dia mana bukti dia hari jumaat penuh tuan-tuan rahmati Allah ni hari lain tak ada orang akan kerana apa? Kerana Jumaat saja mereka mari. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, didiklah anak kita ikut sunnah Nabi SAW. Paling kurang semayang berjumaat lah tuan-tuan. Itulah yang boleh mendidik kita. Kerana bila kita datang masjid ni tuan-tuan, kita ada kesatuan Islam yang kuat. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarruku. Berpegang teguhlah dengan tali Allah ni, yakni agama Allah. Kita kalau nak berpegang teguh tuan-tuan, jangan bergaduh sesama sendiri, berpegang teguh dengan tali Allah. Hari ni kita nak bersatu padu, kita buat apa? Suka neka. Tuan-tuan rahmati Allah. Bukan tak boleh, boleh juga. Tapi itu bukan matlamat tuan-tuan rahmati Allah untuk nak satukan hati-hati orang Islam. Buat suka neka, buat tiup belon dalam apa? Dalam guni, berjalan dalam guni. Dak letak bola pingpong atas sudu. Tuan-tuan rahmati Allah. Waktu sukaneka ramai. Tu tengok Zuhur. tu bilas seorang ada datang rahmat Allah. Macam mana yang dikatakan waqta simu bihabillah tafarraqu tu? Di mana? Di sukaneka nikah, tuan rahmat Allah. Dah di masjid Ni berat tegur dengan tali Allah agama Allah datang sembang berjemaah, waktu kuliah dengar ramai-ramai, Lepas tu bersalaman, kena pula peluk Allahu akbar. Tok bilas cium pipi tu siap, tu siap cium pipi tu imam. ha Oh, Atu tuan rahmat Allah subhanahu wa taala. Hari ni ha ha ha. Tak boleh boleh. Jadi imam keluarga. keluarga. Hmm. Ah. Ha. Ha, ah, faham? Ah, ha -ha. ah. Baik tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dia kata macam mana kalau kita nak jadi imam semayang di rumah Ataupun kita nak mari ke masjid Jawapan semolik-moliknya. ni hak semolek-moleknya lah nak bagi tahu ni datang ke masjid tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa taala lelaki tu datang semayam berjemaah patu bini semayam seorang-seorang ajak bini sekali datang tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa taala kenapa saya patah balik saya punya kuliah tadi kita nak bersatu hati orang perempuan boleh jumpa geng-geng sama perempuan orang lelaki boleh jumpa geng-geng sama lelaki baik kan nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu Orang perempuan sunatnya semayang di rumah Baik Tuan rahmati Allah Saya ambil huraian daripada Tuan Guru saya Dia kata apa Hadis ni betul Yang tak betul kita Mana yang tak betul Kita guna hadis ni Kita guna hadis ni bawa orang perempuan Tak payah pergi semayang berjemaah di masjid Afdolnya di rumah Okey Sebab takut kelihatan laki-laki Itu dia punya elak sebab dia takut lelaki-lelaki tengok bini kita. Takut ada ber -ber berselisih lelaki perempuan. Okey, di rumah itu lebih afdol. Tuan-tuan rahmati Allah, kenapa kita boleh bawa bini kita ke pasar malam? Kenapa boleh kita bawa bini kita ke Cameron Highland, Genting Highland, Langkawi Highland? Kenapa kita boleh bawa bini kita ke shopping mall? Tetapi bila kita nak bawa bini kita datang ke masjid, Oh, Nabi kata orang perempuan sesuai semayangnya di rumah. Kan tidak adil itu dengan rahmati Allah? Haa. Ya, tu sebab saya saya tahu bawa menantu, cucu, anak, cicit, siok apa semua bawa datang sekali ke masjid dengan ya, rahmat Allah. Inna ma ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir. Ah, ha, memakmurkan rumah Allah. Dia tak kata inna ma ya'muru baitu rumah saya tak dengan rahmat Allah. Masajidallah, tempat sujud, tempat sujud di sini ialah di masjid-masjid ataupun di surau-surau. Ha, kita bawa sekali menantu-menantu kita datang ke masjid, datang ke surau. Ni bawa anak cucu cicit ciot cak semua datang tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa taala dia sakit tuan-tuan mungkin saya boleh kongsi bukan nak kata baik kongsi arwah mak saya kena stroke lebih kurang dalam 15 tahun waktu dia saya bawa dia pergi kuliah saya akan parking kereta saya menghadap kepada kiblat dan waktu saya kuliah tuan-tuan rahmati Allah dalam masjid dia akan dengar di luar dalam kereta dia semayang dalam kereta saya bawa juga Niat saya kenapa? Mudah-mudahan dengan sedikit amalan yang datang ke masjid itu Allah Ta'ala balas dan syurga akhirat nanti. Ha? Lagi sakit lagi kita datang tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Selagi mana kita mampu lah tuan-tuan. Sebab saya tengok tuan-tuan di tempat saya di Kajang. Pakcik tu pakai tongkat kiri kanan. Pergi lagi semayang berjemaah tuan-tuan rahmati Allah. Ni tangan kanan tongkat, tangan kiri tongkat. Ada empat pula tu kaki. Pergi lagi semayang berjemaah lima waktu. Kita yang sihat ni kalah tuan-tuan rahmati Allah. Ini yang kita kena malu. Ha, seafdolnya Haji, jawapan tadi bawa cucu, cici, anak tadi datang ke masjid. Baik. Oh tinggallah bini saya seorang-seorang semain di rumah. Sebab dia tu uh, tak boleh datang ke surau. Kerana sakit dan sebagainya. Tak apa dia semain di rumah. Kita datang ke masjid. Itu lebih afdol. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Walau apa pun alasan yang lebih afdolnya di masjid. Nih. Ha, yang lebih afdolnya di masjid. Baik. Kalau katalah Haji kata Kita nak jadi imam Nak semayang berjemaah Bersama dengan Dengan anak bini dengan cucu Kalau semua berpendapat macam itu Siapa dia nak semayang jemaah, jemaah, di masjid ha. Betul tak? Kalau semua berpendapat macam itu ha, Tapi tuan-tuan rahmati Allah subhanahuwataala Sebab tu kita sarankan Semua datanglah semayang berjemaah di masjid Bawalah bini kita Anak kita Cucu kita Cicit kita cikak dan sebagainya Datang semayang berjumaat di masjid Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana boleh menghidupkan suasana Dan saya pun tidak menafikan Kalau saya semayang di rumah Tuan-tuan tak ada suasana Kena-kena pula anak saya panjat pula Atas bahu Tuan-tuan rahmati Allah Kena-kena pula nak sujud Anak saya sujud dulu Dekat tempat sujud Dah saya nak kena tolak dia Tuan-tuan Memang tak khusyuk Ni Kena pula tengah-tengah semayang Tuan-tuan rahmati Allah Anak buka TV Dah Buka TV pula Tuan-tuan rahmati Allah Bini duduk sebelah Semayang berjemaah sekali dalam TV promosi promosi oh, no? Abi ni memang tak khusyuklah tengok. Ah, tuan -tuan tuan -tuan. Ha ah, tuan-tuan rahmati Allah. <laughs> Payah tuan-tuan. Ha. Jadi tuan-tuan rahmati Allah sebaiknya lah haji datanglah ke masjid sebaiknya lah. Tapi kalau haji sendiri nak semayang di rumah berjemaah itu tidak kata berdosa, boleh saja. Sebab yang datang semayang berjemaah ni kena ada dua orang tu fardu kifayah. Ni Fardu kifayah kena dua orang tu kena datang. Kalau semua tak datang, semua orang berdosa belaka. Tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya seorang pun tak ada semayang di, di surau nak nampakkan syiar Islam. Semua yang semayang di rumah tu semua berdosa belaka. Ni kena ada dua orang. Tapi kalau kita datang dapat pahala besar tuan rahmati Allah semayang berjemaah di masjid. Ha lagu itulah tuan-tuan rahmati Allah serba sikit jawapannya tuan-tuan rahmati Allah. Tapi kalau sakit bini kita sakit ke tak payahlah tuan-tuan rahmati Allah itu tuan-tuan tahu lah sendiri lah ha, sakit yang membawa tak, bayar, payah tak payahlah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala jadi macam ayah ada lagi kenuri kenuri apa tu yasin yang mana afdal lah nak dia buat di masjid ataupun di rumah ni ikut atas kita jugalah sama ada lebih mudah kita nak bawa makanan ke Ataupun kita nak bawa minuman tu di masjid ataupun di surau. Tapi kalau saya sendiri tuan-tuan rahmati Allah. Lebih kita hidupkan suasana masjid lah. Kalau kita nak buat tahlil di di, di surau ke. Ni. Sebab bila di surau ni semua orang boleh datang. Tak malu tuan-tuan rahmati Allah. Tak malu. Ada kalanya di rumah dia malu tuan-tuan rahmati Allah. Ni. Sebahagiannya macam gitu. Sebahagiannya macam gitu. Tapi kalau kita buat di masjid semua orang akan datang. Tuan-tuan rahmati Allah. Subhanahu wa ta'ala atas kita lah kadang kala kapasiti kita RM200 kita nak ajak orang surau buat kat surau ha, ni ha, berapa orang ramai pula tak sempat jadi mungkin kita buat di rumah orang tertentu saja kita boleh ajak mungkin macam itu atas kita juga tuan-tuan tapi jenis kita ni banyak duit dia boleh buat surau orang ramai datang macam mana pun kita boleh buat itu terserah kepada kita tak ada masa afdalnya afdalnya di surau ni ha, sebab ukhuwahnya di di tempat orang ramai sebab tu kalau kita tengok semayang berjemaah Boleh tak kita nak ajak semua orang ni berjemaah semayang di rumah Dikira berjemaah Dikira berjemaah Tetapi tidak melepasi fardu kifayah Elak dia kerana apa? Kerana rumah ataupun tempat persendirian tu Kita malu nak pergi Adapun di dewan, di masjid tak ada orang malu Masjid ni bukan individunya Semua orang punya Ha, itu maksudnya tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun tahlil tu untuk individu, tapi makanan tu untuk semua orang berjemaah yang datang. Ini. Ha. Jadi insyaAllah tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Salah silat terkasar bahasa, terguris hati, saya mohon maaf. Wallahu a'lam. A'udzubillahimmanasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي مجاهدين وفي مستضعفين وفي كل مكان وفي كل زمن والحمد لله رب العالمين